España.
hola, hola. Nada, nada. Sabar. Captain nak kuat. Over game lagi kan? Captain nak kuat. Tak nak nangis lagi. Cukup lah dia orang nangis malam eh. Nak kuat. Bola tadi bukan sengaja lah bola. Abang, kenapa pakai ni? Tak nak bagi cecik ronde. Gila. Dia pelik abang lah. Kau, dia pelik. Ada je kat rumah. Bukan nak buat atas dia. Dah ada je dekat sini. Pakailah aku sendiri baru dah. Saya tak nak buat apa lah. Oh tak dapatlah burger mama. Demi Malaysia. Demi Malaysia. Apa yang Malaysia ni kau? Diorang ni kan, tani. Eh, kau ada juga.
Kalah? 3-4-3. Tahniah ha? Jumpa Perak Tak tahu. Tak tahu siapa kena. Tahniah, tahniah. Masak ni. Esok kita cukup 6. Saya je keluar. Abang Bigo. Ya Rabbi.
Panggil lah Adam. Jangan gambar dulu. Ya, tahu. Pingat bangsa, Pesan Tokoh dan Negeri, Pemera!
Pingat Pirok dimenangi oleh Kateri Johor. Thank you.
Baha. Boleh sikit lah Johanna. Thank you.